Kita sudah kat bertukar guard. Pukul 10 dia tak. 가보수가 교류식 준비를 위해 20곳 guard changing ceremony. 接下来，为了使得军人仪式的准备，军士们跳跳舞仪式。 続いて交代儀式を準備するため指紋閣が入る。 지금 보고 계신 장면은 수문골이 수문장의 불령을 듣다. 조선시대 수문장은 궁궐문 또는 도성문을 지키는 최고 책임자로서 왕실의 안녕은 물론 국가의 안위를 수호해온 중요한 직책입니다. 조선시대 광화문을 지키는 군사는 안쪽으로 이동하고 있습니다. After exchanging salutes, the gate guards on duty will be moving outside the Crown Gate for inspection, and the off-duty gate guards will be heading back to the square. 结束军里的审问将为了检查汉港断腿。 A few moments later. Kawasan luar istana sudah. Si kawasan lapang, bandu orang bertukar guard pada. Tu pintu masuk sudah ya. Tu kawasan lagi luar istana. Ini dalamnya baru istana. Meanwhile, Tukar baju. Sudah tukar baju kena pakaian tradisional Korea. 20 minutes later. Masuk pintu gate ya, tapi itu lagi keluar. Indin kami tadi. Oh, dia tak masuk bak kawasan kedua sudah ya. Lagi keluar. Ini dalamnya baru ya. Masukin kami ni, okey. Itu udah dalam pekarangan istana lah. Mayu harum-harum mamit. Kawasan dalam gate nombor 4. Bakal kampung-kampung lah. Rumah situ-situ.
tempat duduk raja sudah ya. Boleh tamat dalam lah, mendak aja. Tutup orang. So,